tentara Islam pakat lari patah balik bila melihat tentara musuh begitu ramai. Semua orang lari patah balik. Semua orang lari patah balik. Yang tinggal cuma Rasulullah dan 2-3 orang sahabat yang akbar, macam Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali itu. Dan semua orang lari, musuh-musuh Islam berkali-kali ganda di hadapan. Apa Rasulullah kata? Apa Rasulullah kata, tuan-tuan? Kata Rasulullah, panggilkan kepada aku Ansar. Panggilkan kepada aku Ansar. Begitu hebat, begitu kuat kepercayaan Rasulullah kepada golongan Ansar. Bila mana tentara-tentara Islam lari patah balik, Rasulullah kata, panggilkan kepada aku golongan Ansar. Maka datanglah golongan Ansar seperti singa yang mengaum, seperti singa yang mencari-cari mana makanannya. Diceritakan dalam hadis itu, dalam riwayat itu, bagaimana golongan Ansar datang seperti singa jantan yang kelaparan. Datang tanya Rasulullah, mana nak lawan ni. Dan mereka berjuang bermati-matian sampai menang. Dan bila menang, dapat harta ghanimah atau antara pasan peperangan, lalu Rasulullah membahagi-bahagikan harta itu. Bila Rasulullah bahagi harta itu, tuan-tuan, Rasulullah bagi lebih kepada golongan Mekah yang lari tadi itu. Sebab apa? Sebab golongan tadi yang lari ni dia baru saja menerima Islam. Lalu nak jaga hati mereka, nak tunjukkan kepada mereka tentang Islam ni hebat, bagi kat dia lebih. Itu antara hikmah Rasulullah dalam berdakwah. Bila bagi kat golongan Mekah yang lari ni lebih, golongan Ansar ni sudah terasa hati. Terasa hati sikit. Biasalah kita. Bila terasa hati, golongan Ansar ni pun duk fikir, kita yang berjuang lebih. Kan tadi mereka lari, kenapa kita dapat sikit, mereka dapat banyak? Kan? Bila duk bincang-bincang macam ni, cerita-cerita ni sampai kepada telinga Rasulullah. Bila sampai ke telinga Rasulullah, Rasulullah panggil semua golongan Ansar ini berkumpul dalam satu bilik, dalam satu ruang, dalam satu dewan. Berkumpul. Pertemuan itu cuma di antara Rasulullah dan golongan Ansar sahaja. Apa kata Rasulullah, tuan-tuan? Wahai saudaraku golongan Ansar, aku berikan kepada orang-orang Mekah ini kambing dan unta antara pasangan perang. Dan mereka pulang bersama kambing dan unta. Engkau pilih, wahai golongan Ansar, engkau nak pulang bersama kambing dan unta ataupun engkau nak pulang bersama Rasulullah. Allahu Akbar. Menangis para sahabat Ansar ini, menangis. Kata para sahabat Ansar ini, ya Rasulullah, bagilah kambing, bagilah unta, bagilah harta kepada mereka. Engkau pulang bersama kami, ya Rasulullah. Rasulullah SAW menunaikan janji-janjinya, tuan-tuan. Maka Rasulullah kembali bersama-sama mereka ke bumi Madinah. Dan Rasulullah SAW wafat di bumi Madinah. Golongan yang ketiga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Siapa golongan yang ketiga? Kalau golongan pertama dan kedua kita susah nak masuk lah, pasal kita berada di akhir zaman. Siapa golongan yang ketiga ni, tuan-tuan? Walladzina ja'una min ba'dihim rabbana ighfir walladzina ja'una min ba'dihim qalu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Golongan yang ketiga ini Allah sebut golongan yang datang sesudah mereka. Siapa? Muhajirin dan Ansar tadi itu. Golongan yang datang sesudah mereka. Siapa? Boleh jadi kita kalau kita nak, boleh jadi bukan kita kalau kita tak mau. Macam mana nak jadi golongan itu? Macam mana nak termasuk kategori yang ketiga itu? Qalu rabbana ighfir lana wa ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Orang yang mendoakan sesama orang beriman, orang yang berkasih sayang sesama orang beriman, orang yang merasakan orang beriman itu dan aku adalah saudara. Sakit orang beriman lain, sakit juga kita. Susah orang beriman lain, maka susah juga kita. Adakah kita ini termasuk dalam golongan ini, tuan-tuan, puan-puan? Adakah kita termasuk dalam golongan ini? Adakah kita berpeluang nak masuk dalam golongan ini? Peluangnya di akhir zaman ini cukup besar. Dalam kita nak merasakan cinta kita sama dengan cinta yang ada pada mukmin yang lain, peluangnya di akhir zaman ini cukup besar. Bagaimana, tuan-tuan? Lihat perang di Gaza. Lihat perang di Syria. Lihat perang yang berlaku di Mesir. Apakah penderitaan yang dirasakan oleh mereka itu dirasakan oleh kita di sini? Apakah kesakitan yang dirasakan oleh mereka itu dirasakan oleh kita di sini? Kita setahun sekali sahaja melihat penyembelihan, itu pun penyembelihan lembu, kambing, unta. Tetapi saudara-saudara kita di bumi Mesir, saudara-saudara kita di bumi Gaza, saudara-saudara kita di bumi Syria hampir hari-hari melihat penyembelihan. Bukan penyembelihan unta,
penyembelihan saudara-saudara kita sesama Islam. Allahu Akbar. Kita melakukan korban setahun sekali, mereka korban setiap hari. Kita korbankan lambung kita, mereka korbankan jiwa dan raga mereka. Itu pun tidakkah rasa tercuit di hati kita nak merasakan kesakitan yang dirasakan oleh mereka, tuan-tuan? Tidakkah terlintas di hati kita melihat yang dibunuh itu mungkin ibu kita, yang ditikam mati itu mungkin ayah kita, yang ditembak tanpa berdosa itu mungkin adik-adik kita, mungkin anak-anak kita? Tidakkah kita merasakan perasaan yang sedemikian, tuan-tuan? Rasulullah SAW menyebut, la tazalu ta'ifatun min ummati al-zahirin 'ala al-haqq la yadurruhum man khadalahum hatta ya'ti amrullah wa hum kadzalik. Tidak akan berhenti berjuang segolongan daripada umatku, berjuang bersungguh-sungguh ni. Buat apa? Al-zahirin 'ala al-haqq, menzahirkan kebenaran. La yadurruhum man khadalahum, tidak akan mampu mengganggu mereka, tidak akan mampu membuka mereka golongan yang mencuba menghalang mereka, tak mampu. Hatta ya'ti amrullah wa hum kadzalik. Meskipun datang ketentuan Allah, meskipun datang hari kiamat, golongan ini masih dalam keadaan berjuang. Tidakkah mahu kita termasuk dalam golongan ini, tuan-tuan? Tidakkah mahu kita termasuk dalam golongan yang Rasulullah puji ni, tuan-tuan? Golongan yang Allah sebut dalam Al-Quran ni, tuan-tuan, golongan yang faham benar akan penderitaan sesama mukmin. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Jangan ada perasaan yang khianat, jangan ada perasaan cemburu, jangan ada perasaan musuh hati kepada sesama Islam, sesama mukmin. Perasaan kita ini berkasih sayang sesama mukmin. Penderitaan yang dirasakan oleh mereka itu juga yang dirasakan oleh kita. Sakit mereka, sakit kita. Tuan-tuan, percayalah, orang Islam kalau dia bersatu, dia sangat kuat. Orang Islam kalau bersatu, dia sangat kuat. Kalau dia tidak bersatu, banyaklah macam mana pun lemah. Sebab tu Nabi sebut, saya ulang pada hari yang korban, Nabi sebut, yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qasyadiha. Kan, akhir zaman nanti musuh-musuh Islam akan menggerumuni kamu macam orang-orang yang menggerumuni dalam-dalam hidangan mereka. Adakah kita hampir ke zaman itu ataupun telah berada pada zaman itu? Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akhirnya marilah bersama-sama kita menghayati pengertian korban yang sebenar. Tahulah kita bahawasanya korban itu bukan sekadar upacara sembelihan lembu dan unta semata-mata. Tapi tahulah kita bahawasanya pengorbanan itu lebih daripada itu. Pengorbanan bukan sekadar perayaan, bukan sekadar ibadah yang disambut satu tahun satu kali semata-mata. Tetapi pengorbanan itu haruslah kita dirikan. Pengorbanan itu haruslah kita hidupkan. Roh korban itu haruslah ada. Kita hidupkan dalam diri dan jiwa kita. Jadilah kita mukmin yang berkorban setiap hari. Bukan sekadar korban lembu dan unta, tetapi korban jiwa dan raga kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam usaha kita untuk taqarrub ila Allah, untuk kita dekat dengan Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum bisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Astaghfiruh wa yafuzal mustaghfirin innahu huwat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma anzil ar-rahmah was sakinah was salamah wal afiyah ala bilikina syiri. Aduka baginda yang di-Tuan Agung, kebuah beliau yang maha mulia As-Sultan Mu'tasim billah Muhibbuddin Tuanku Haji Abdul Halim Muazzam Shah ini almarhum Sultan Baghdad. Wa kadzalika maulana tuan yang terutama Tuan Datuk Seri Utama Haji Abdul Rahman bin Haji Abbas yang dipertuan penipu-penipu. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah cahaya Islam kepada pemimpin kami yang belum Islam. Kurniakanlah cahaya iman kepada pemimpin kami yang belum beriman. Allahumma azil Islam wal muslimin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin.
وأذل الشرك والمشركين والنفاق والمنافقين والظلماء والظالمين وانصرنا على هؤلاء الذين يقاتلوننا ويصدوننا عن سبيل الله